Kadar penggunaan darah semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac 2020 sehingga 3 Mei 2020 didapati telah menurun. Ini mungkin disebabkan oleh kadar kemalangan jalan raya yang memerlukan rawatan di hospital yang telah berkurangan sebanyak 60 hingga 70%. Sepanjang penguatkuasaan PKP mulai 18 Mac 2020 sehingga 3 Mei 2020. Semasa penguatkuasaan PKP, stok bekalan darah di Pusat Darah Negara dan tabung-tabung darah di seluruh negara telah mengalami penurunan 40% berbanding dengan tahun-tahun sebelum ini. Misalnya kutipan darah semasa bulan Mac 2018 sehingga Mei 2018 adalah sebanyak 111,328 pack. Namun kutipan daripada bulan Mac 2020 sehingga Mei 2020 adalah hanya 67,135 pack. Didapati jumlah kutipan darah sepanjang pelaksanaan PKP adalah hanya 60% pada jumlah sasaran. Meskipun pelbagai aktiviti promosi yang dijalankan oleh Kementerian Kesihatan dan rakan-rakan media, pencapaian kutipan darah sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat sehingga kini didapati masih belum memuaskan, iaitu hanya 57% pada jumlah sasaran. Penurunan kutipan darah ini adalah amat membimbangkan membandangkan kini lebih banyak perkhidmatan elektif di hospital-hospital Kementerian Kesihatan telah mula beroperasi, termasuk prosedur pembedahan elektif, iaitu penggunaan meningkat daripada purata 9,000 pek darah seminggu kepada 13,000 pek darah pada setiap minggu. Terdapat juga peningkatan kes-kes kemalangan sebanyak 5 hingga 10% yang memerlukan rawatan di hospital. Menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri dan juga perayaan lain yang bakal tiba, kebiasaannya didapati pola pendemaan darah adalah rendah. Susulan itu, Kementerian Kesihatan menyuruh orang ramai untuk datang menderma darah di Pusat Darah Negara dan tabung-tabung darah seluruh negara agar bekalan darah adalah berterusan dan mencukupi. Operasi perkhidmatan Pusat Darah Negara dan juga tabung darah yang lain telah pun dilanjutkan sehingga jam 9 malam sepanjang bulan Ramadan bagi memudahkan orang ramai untuk menderma selepas waktu berbuka puasa.